Taufan Helin adalah antara bencana alam yang paling ditakuti dan telah meninggalkan jejak kemusnahan di beberapa bahagian dunia. Pada tahun 2024, Helin bukan sahaja menjadi simbol kekuatan alam semula jadi yang tidak terkawal, tetapi juga menjadi tanda betapa manusia masih rentan terhadap kuasa taufan yang melanda pantai-pantai dan daratan. Dengan angin kencang dan hujan lebat yang tidak berhenti, Taufan Helin menjadi satu ancaman besar di Amerika Syarikat, terutamanya di kawasan pantai Teluk dan tenggara negara tersebut. Astrolab membawa anda Taufan Helin, Amerika. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Taufan terbentuk apabila udara panas dan lembap dari permukaan laut naik ke atmosfera, menyebabkan kawasan bertekanan rendah di bawah. Dalam kes Helin, ia bermula sebagai satu gangguan tropika di lautan Atlantik pada awal September 2024 yang kemudiannya meningkat kepada status ribut tropika setelah mencapai suhu laut yang cukup panas dan angin yang stabil. Ia berubah menjadi taufan sepenuhnya. Proses pembentukan taufan ini sangat bergantung kepada beberapa faktor kritikal seperti suhu permukaan laut yang hangat sekitar 26.5 darjah Celsius ke atas, kelembapan yang mencukupi di lapisan troposfera rendah dan angin yang stabil. Dalam kes Taufan Helin, air lautan Atlantik yang lebih panas akibat perubahan iklim telah memberikan tenaga tambahan, membolehkan taufan ini berkembang dengan cepat. Menjelang pertengahan September, Taufan Helin telah mencapai status kategori 4 pada skala Saffir-Simpson dengan kelajuan angin mencecah sekitar 209 hingga 225 km sejam. Pada 26 September 2024, Taufan Helin melanda kawasan pantai Teluk terutamanya di Florida. Kawasan seperti Tampa dan St. Petersburg mengalami kesan langsung dengan ribut yang membawa angin kencang dan hujan lebat. Keadaan ini menyebabkan kemusnahan infrastruktur dan kehilangan bekalan elektrik di banyak tempat. Bencana alam seperti taufan tidak hanya membawa angin kencang, tetapi juga menyebabkan ombak besar yang memukul pantai dengan kekuatan penuh. Di Florida, banjir kilat melanda beberapa kawasan yang rendah menyebabkan kemusnahan rumah dan kenderaan. Banyak kawasan yang dilanda taufan ini terpaksa menjalani proses evakuasi besar-besaran. Setakat laporan terkini, lebih daripada 50 orang telah disahkan terkorban akibat taufan ini. Kebanyakan mangsa terkorban disebabkan oleh banjir yang cepat melanda serta runtuhan bangunan yang tidak mampu bertahan dalam kekuatan angin yang melampau. Ramai mangsa juga terkorban akibat kejutan elektrik dari talian kuasa yang tumbang semasa taufan di kawasan seperti Georgia dan Carolina Utara. Jumlah kematian terus meningkat disebabkan oleh tanah runtuh yang berlaku setelah tanah menjadi lembut akibat hujan lebat yang tidak berhenti. Pihak berkuasa tempatan terus menjalankan operasi menyelamat dan pemindahan. Namun, kawasan yang terputus hubungan menjadikan usaha ini lebih sukar. Taufan Helin tidak hanya memberi kesan kepada penduduk tempatan dari segi kehilangan nyawa tetapi juga menjejaskan ekonomi dan infrastruktur di kawasan terjejas. Kerugian yang dianggarkan melebihi $10 bilion Amerika, meliputi kerosakan bangunan, jalan raya serta infrastruktur awam seperti jambatan dan sistem pengangkutan. Industri pertanian di kawasan tersebut juga mengalami kemusnahan besar apabila tanaman ditenggelami air. Ini memberi kesan besar kepada harga makanan di rantau tersebut dan meningkatkan tekanan ke atas bekalan barangan asas. Sebelum taufan melanda, pihak berkuasa di beberapa negeri termasuk Florida, Georgia dan Carolina Utara telah mengeluarkan arahan pemindahan. Lebih daripada 1 juta orang telah diarahkan untuk berpindah ke kawasan yang lebih selamat. Walaupun ramai yang berjaya menyelamatkan diri, terdapat juga penduduk yang enggan berpindah menyebabkan mereka terperangkap ketika taufan melanda dengan kuat. Pihak berkuasa seperti FEMA, Federal Emergency Management Agency, turut bekerjasama dengan agensi tempatan dan antarabangsa untuk memastikan bantuan sampai kepada mereka yang memerlukan. Bekalan makanan, air bersih dan ubat-ubatan dihantar ke kawasan yang paling teruk terjejas dan pasukan penyelamat terus bekerja untuk mencari mangsa yang terperangkap di kawasan banjir. Fenomena perubahan iklim menjadi satu faktor penting dalam meningkatkan kekerapan dan intensiti taufan di seluruh dunia. Air laut yang lebih panas menyediakan lebih banyak tenaga untuk ribut berkembang menjadi taufan yang lebih kuat.
Dalam tempoh beberapa dekad kebelakangan ini, saintis telah melihat peningkatan dalam jumlah taufan kategori 4 dan 5 di lautan Atlantik. Dalam kes taufan Helene, pemanasan global mungkin telah menyumbang kepada pembentukan ribut yang lebih besar dan lebih berbahaya. Ini menimbulkan persoalan tentang bagaimana kita dapat bersedia untuk menghadapi bencana alam yang semakin buruk dalam tahun-tahun akan datang. Selepas taufan berlalu, cabaran terbesar adalah proses pemulihan. Infrastruktur perlu dibina semula, sementara bantuan perlu disalurkan kepada mereka yang kehilangan tempat tinggal. Pihak kerajaan telah mengumumkan dana kecemasan untuk membantu mereka yang terjejas. Namun, proses pemulihan dijangka mengambil masa berbulan-bulan, malah mungkin bertahun-tahun. Bagi penduduk tempatan, taufan seperti Helene adalah satu peringatan yang pahit tentang keperluan untuk membina komuniti yang lebih tahan lasak dan bersedia menghadapi bencana di masa hadapan. Taufan Helene akan dikenang sebagai salah satu taufan paling dahsyat yang melanda Amerika Syarikat pada tahun 2024. Dengan gabungan angin kencang, hujan lebat dan kesan lanjutan seperti banjir dan tanah runtuh, ia telah meninggalkan kesan mendalam terhadap mereka yang terjejas. Jumlah mangsa korban yang tinggi serta kesan ekonomi yang dahsyat menjadi peringatan kepada kita tentang betapa pentingnya kesiapsiagaan dan tindakan pantas apabila berhadapan dengan bencana alam sebesar ini. Apa pendapat anda? Berikan komen, like, share dan subscribe. Astro Lab signing off from space.